Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sahabat-sahabat muslimin dan muslimat, seterusnya anak-anak SKPD yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, bersama dengan saya dalam program Satu Hari Satu Hadis, anjuran panitia peringkat Islam SK Pusat Dungu bersempena dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Sahabat-sahabat dan anak-anak SKPD yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kali ini suka untuk Ustaz kongsikan satu hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna lisaim 'inda fitrihi da'watan ma turad. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim fil Mustadrak. Iaitulah bermaksud sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu pada saat dia berbuka doa yang tidak ditolak, dengan maksud doanya diterima oleh Allah, dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak. Hadis ini kalau kita lihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita antara kelebihan yang dikurniakan kepada orang yang berpuasa, iaitulah doa orang yang berpuasa itu pada saat dia hendak berbuka diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma menurut perbahasan ulama, perkataan yang Nabi sebut inda fitrih, di sisi ataupun pada saat dia nak berbuka itu, ada sedikit kekhilafan di kalangan ulama. Adakah inda fitrih ini dengan maksud sebelum berbuka atau selepas berbuka? Jadi ada pandangan yang mengatakan inda fitri itu pada saat hampir berbuka. Pada saat hampir berbuka. Andai kata kita hari ini berbuka pada jam 7 suku, pukul 7:05 minit, bolehlah kita anggap sebagai hampir berbuka, inda fitri. Dan ada ulama mengatakan inda fitri ini itulah pada saat dia berbuka, yakni setelah dia berbuka. Setelah dia berbuka, lalu dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka saat itu doanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ala kulli hal, atas apa pandangan pun, apa yang dinyatakan ulama, hadis ni nak mengingatkan kepada kita dan nak mengajar kepada kita antara saat yang perlu kita cari untuk berdoa kepada Allah SWT ialah pada saat kita nak berbuka, atau juga setelah mana kita berbuka. Banyak-banyakkanlah berdoa pada saat tersebut. Mudah-mudahan doa kita diperkenankan oleh Allah. Dan kalau kita nak, boleh kita amalkan dengan dua pandangan tadi. Sebelum berbuka pun kita berdoa, pada saat kita berbuka pun kita berdoa, dan selepas kita berbuka pun kita berdoa. Mudah-mudahan kita semua terugi dan kita mendapat apa kelebihan yang disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi masa itu sahabat-sahabat, elakkan diri kita daripada melakukan perbuatan yang merugikan kita, dengan kita biarkan diri kita bermain game ataupun menonton movie ataupun ber-WhatsApp, sembang perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah. Kita elakkan. Baik kita sibukkan diri kita ketika itu untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan untuk kaum ibu ataupun ibu bapa yang menyiapkan juadah berbuka, rancang yang terbaik. Sebaik-baiknya rancang persiapan untuk berbuka itu biar tersedia lebih awal. Maknanya jangan nak buka tu baru kita sediakan, bukan. Kalau boleh kita rancang pukul 7 settle dah. Pukul 7 settle dah. Kita boleh ambil masa tu berhimpun dengan anak-anak, bacalah doa-doa.
yang baik, yang membawa kebahagiaan, kebaikan dunia akhirat. Dan dalam kita berdoa ni, doa yang paling baik yang menghimpunkan segala perkara ataupun yang menghimpunkan kebaikan yang merangkumi dunia akhirat. Aisyah radhiyallahu anha menyebutkan tentang apa yang disukai oleh Rasulullah SAW. Yang mana Aisyah menyatakan, kana Rasulullah SAW yastahibbu al-jawami'a min ad-du'a. Adalah Rasulullah SAW itu suka kepada al-jawami' daripada doa. Apa yang dimaksudkan dengan al-jawami'? Ulama menyatakan yang dimaksudkan dengan al-jawami' ini ialah lafaz yang sedikit tetapi makna kathir, maknanya banyak, merangkumi perkara dunia dan akhirat. Maka antara doa yang mudah yang biasa kita baca yang merangkumi perkara dunia dan akhirat ialah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami di dunia ini kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, dan juga di akhirat kurniakan juga kepada kami di akhirat kebaikan. Kemudian yang paling utama sekali, waqina azabannar, ya Allah selamatkanlah kami daripada azab api neraka Allah. Ini contoh doa al-jawami'. Dan antara contoh doa al-jawami' itu ialah Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, aku minta padamu keampunan dan keafiatan di dunia dan juga di akhirat. Kita minta, ini doa yang juga dianggap sebagai doa al-jawami'. Jadi ini di antara doa yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah suka baca doa yang menghimpunkan kebaikan duniawi dan juga ukhrawi. Kemudian ada satu riwayat menyatakan apakah doa yang dibaca oleh Abdullah bin Amrin, perawi hadis yang saya sebutkan tadi. Itulah inna lis-shaim 'inda fitri da'watan ma turaddu. Perawi sendiri tu dia doa dengan doa apa? Diriwayatkan daripada Ibnu Abi Mulaikah. Abdullah bin Amr ini dibaca doa, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfira li dhunubi. Comel doa ni. Apa dia? Ya Allah, sesungguhnya aku minta daripadamu. Minta pula bi rahmatika, dengan rahmatmu, bukan berharap dengan puasa kita, berharap dengan bacaan Quran kita. Kita tak tahu tu amalan kita setara mana diterima ataupun ditolak oleh Allah. Jadi kita minta dengan rahmat Allah yang meliputi segala sesuatu. Supaya apa? An taghfirali dzunubi, agar engkau mengampuni bagiku akan dosa-dosaku. Ini doa yang baik yang diamalkan oleh Abdullah bin Amr yang kita boleh juga amalkan. Dan amalkanlah doa-doa yang lain juga yang kita biasa baca, antaranya Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna, umpamanya. Jadi akhirnya sahabat-sahabat, peluang yang Allah Ta'ala beri pada saat kita nak berbuka tu, jangan kita lepaskan begitu sahaja. Orang ada anak yang sakit, doalah masa tu. Orang ada mak sakit, doalah masa tu. Kita yang sedang menghadapi coronavirus ni, doalah banyak-banyak. Minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada wabak ni seberapa segera. Kita minta lah daripada Allah sebagai hamba. Cuma serah pada Allah. Bila Allah Ta'ala nak nak makbulkan tu, kita sebagai hamba, yang tu semua kita serah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Setakat itulah perkongsian kita pada kali ini. Apa yang baik datang daripada Allah, yang nama kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay at home.